개개개개개 하이네 디 알고 있으디 이마 이래 단발마 이들에 알고 쓰이 집네는 바래 我那个没，哎，什么？你那个有没得么子？我是你爹的，不管你爹的，不管你那么个的，不管就该他们几个，对不对？哦，现在我他们给查一下，我们好好的不是可以？给没得查他们个，如果俺们个东么个，俺们不杀了，不是？棒！屁的，他是么个的？ 아이들 학원에요, 아주 아이들 공부하기 감이 양해 따르고 와 아이들 학원 들어가이, 아도 우리 방문객에 러셀라니 해보고 와 누가 아주 방문객에 거기 와이스 그다음 그다음 타바로 인터라마니 아도래가 아이 그냥 자로 나만 따라가 보고 매한과 아들이 아주 개개 떠봉 아시기 대로 독서 매한. 네 엄마 학원 들 많이 있는 거. 뭐 공부니 해봐. 먹고 싶다. A few moments later. 마야. 阿斯卡里诺，好了，爸爸，你那个那么那个，你呢？该对吧？可能摆那个，去。哎，你爹都是的，你妈那他妈那一堆，哎，我司机不认牌的。哎，你也想不搞出来的？阿斯卡里诺，想每年过年都要，嗯，抽到那个没啊，我都办的呀，对吧？哎，不用米他们搞那数字不带的，嗯，换牌来不带的，俺们刚没叫那么些，嗯呀，对吧？你妈都的。 Many months later. Mayam, I got city first payment from the airport. I don't see a coin in your to Hamra. I know give pigeon and quad to kind of her, ma'am. See funny as in your quad. I know a hand of my democtor, give player when I go, ma'am. Margaret accent to my toy to yank. I'm the cogi quay going in move to mass out. I'm shouting in the video number said the yank. Sing a single mite of white. In your boy. 이네 뭐야? 오케이 돌아가. 암당시에 라피우 봐. 아이 개념이 한 개 봐. 이게 뭐로 들라 아니면 우리 애승진이 보고 가만히 더 해줄 거면. 이네 뭐야? 가 돌아가. 암짜나 오네. 내 암도 이네 뭐라 해볼 거야. 난 미디어 봐도 떠오르려네. 왜? 이네 뭐야? 아이 아한번 해. 빨리 상황이 보고. 파스를 상황이 봐. 아담 이네 뭐 기다 먹다 이네. 기쁨 말해. 이네 뭐. 아이 이네 씨야. 왜 이네 뭐? 이네 뭐 어떻게 안 밤도 맞춰 주네. 왜 이네? 아이 이네 씨 맞춰 주네. 딴 애가 떼 밤디네. 이네 뭐 비디오도 하이더고 비디오 돌리러 왔어. 내가 그거들이 피지한테 시행 하이더고 봐. 매한 뒤에 한두 이네 보세요. 매한 후에 이네 보세요. 하라 오늘 노래 이거 이나 하나 기다 비버. 하이. 야자. 야야 이네 뭐. 후에 이네 보세요. 매한 편자 드라 어디 보나 하고 이번에. 이까지 해능 지수. 이네 뭐 밤자리 봐봐도. 밤자리 밤자리 마야. 아시 야 밤자리. 이몽 누비나니 알레 비버니야 봐. 이네 뭐 에피사 하나 펑이네. 밖에 한 방이 누디 하이베야 니 봐. 뭐라 나게. 还没压住呀，还是？就还没压住。我比我的还压住呀吧？还没压住吧？我，我都好像还没过哎。我，我都没啊，不是哎，搞一年没个好玩，想那个过。没呀，我都没去过，一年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 没去过，
ไอ้ชุกไลบ่ค่อยกินเด้อกว่าค่อยกินว่าแต่สปายสิงโดลาสิบ่กว่าดูๆนะไอ้สิบ่กินได้ชิงชุกแกอะแม่มีมีนะสิค่อยกินสิเหมือนสิแม่ไหนคนนี้นําบ่ไอ้ชุกกินเนี่ยกินบ่ไอ้ชุกกินแกสิค่อยนี่มงในชิงชุกแกยะแม่ยามยุงตัวค่อยนี่มงสิแม่ยามค่อยนี่มงเนาะสิชิงชุกปีนี่ยะแม่ยามตัวยิงสิกว่าทําไมสปายตัวไอ้มันยิงอยู่นําเด้อเก็บบ่ก็แม่ ไม่ยอมไม่ชิมชิมเจอดีไอ้คนนั้นไม่ไหวแล้วต้องเรียนกูแต่มันยังยากจัดพี่ยังบุกยังแม่ยังเฉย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 เ
the next day. Mayam kay dong ari ge, ai ngasi di live oi thang jar e. Sini cha me ying bo, han jar ni ti hore. Kana kana wi yang ti bang de. Pai mayam ai cha ai di cha, mayam mi cha na bo. Wai yin wai di ge. Hi. Hi, hui. Oh. Ini bo, ini bukan sumna lai ya bo, ai kau ge na ko. Ini bo. Ini buat. Oh, tanya tanya ke dulu kita mau. Ia tu tam tanya lau eh nak. Am tu lau ni. Ha, ai buat saya. Hoi hoi ni buat tu lau apa? Ini buat tu kau. Oh, lai kau lai kau pin tu untuk kita. Hoi hoi hoi, lau lau. Hoi mem, ai kau orang ini buat tu mem ngah biru kau. Ado mem kita dengar lagi. Kau tanya ni hei gua. Ai pin, buat ni lau yang macam. Mem, ini buat itu se. Ini buat. Mem, ai sudah lagi jere. Ai kita pizza pasal bro mem. Ini mau anu, dulu kan kita tuh inu. Hanya mal itu ini. Bang. Masih di ini bukan macam ni yang mayam. Aisy pasar drama mayam. Mayam. Ini bukan pasar apa? Nenek aku ini si PJ mayam pasar apa? Aisy ni ada lagi ni mayam. Mani mani. Hei mayam, kau si, kau si normal deh ramai mayam. ไอ้ยังตายไปแล้วด้วยกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าแต่เอ็กซ์จ้างทุกคนเลยกว่าแล้วจริงๆก็ฉันเราแกมาทางตะกี้ไว้ในตัวเราแกไม่อยากกูเส้นทางที่รู้ก็แม่บ๊ายบายหนูหายให้งั้นสิหลายชุดนี้มีจังหวะจะถูกก็ยิงไง1 week later สิ่งที่เลยสิจะเปล่าฉันเลยจะต้องเอ๊ะใครหนูใครเขาไม่ใช่หรอมาเชี่ยวทำไมเสียนะฮันไอ้หนูยอมฉันมาต้องมุ่งลำมีเนี่ย atau video buka kau gigi imong gigi tu mangun dah orang jengan gak Maya mien aku hari kau ya waktu ni se aina ni ko ama katang panja bani ba aina hari se kau lu ina satu tengah bahaya dan ayam senjor eh Maya atau muncul pada nama mulai atau isu mata Maya mama iwami atau isu isu mulai ke ucer ke atau si gigi video se aina aji imong nupi dah tak tu ini bako aji nanti imong nupi se harau ni hari aji awat hari se hari ucer ke ko Maya train super nelayi Do awak sebiji awak tu top top kan? Nanti yang asyik, tiada mula lagi hai do. Pasal ni mayam. Do mayam su, semalam awak sebiji, yang salah tanggung jawab aku kerana ini satu kenapa? Ado hi esok mayam haji. Pasal ni, awak sebiji komen tak hai biar muka. Ado mayam, ay video se swipe sudah lo change lagi. Ayi, kalau tu imam lupa dia yang kalau lagi tu dia mayam. Asma, kalau awak nak ni sedih. A few moments later. Omau, kau yang habis ni nak buat tak? Kau tu gini buat. Jemu, imam ni ya. Si awak tak bina pergi video apa ni? Jemu, jemu. Jemu ni. Ya, adri yang apa? Kau yang buat. Pasal tu ya. Ini mungkin aku boleh macam kau lagi. Kau jangan lagi macam tu. Yang kau jadi nak. Pasal apa ini mana? Ini mungkin yang hari mina. Hari mana ibu? Ini mungkin jadi lah macam dua sih lah. Kau ini ibu hari kedua ni. Hari lagi dah. Ibu hari lagi sih nak duduk dia. Siapa bagi rasa? Kau ini ibu. Dah hari ni aku di. Hari hari begini ya ini kau ini. Aduh di sini video saya ngono ini tanggal sih dah nak. Eh.